Asyairi yang mengaku bermazhab saya mazhab syafi'i betul ke? kita tengok kalau ada orang claim lah dia kata dia mazhab syafi'i betul-betul syafi'i selain pada syafi'i tak boleh saya sebut ni bukan saya nak hina mazhab syafi'i dan banyak keadaan saya juga berpegang dengan mazhab syafi'i terutama dalam ibadat tuan-tuan juga sama sebab itu tuan-tuan kalau semayang subuh tuan-tuan kunut -tuan kalau tuan-tuan mazhab syafi'i saya tak nafi yang tu tapi saya nak bagi tahu orang awam ni tidak semesti bermazhab syafi'i dalam semua masalah tak saya nak bagi bukti Supaya tuan-tuan Bila tengok satu orang bermazhab dengan mazhab hambali Jangan kata dia sesat Jangan kata dia pelik Kerana tuan-tuan pun tidak pior mana syafi'inya Faham ke perkataan pior? Orang perak dia panggil pior Dalam bahasa Kelantan apa? Ha? Tak begitu sungoti ya? Ha? Ah, tak begitu sungoti syafi'inya tu Apa apa makna? Apa apa buktinya? Saya bagi dah bukti masa dekat lundang kemarin Tuan-tuan tengok Yang pertama Ijab kabul Masa jual beli Ijab kabul tentang beli barang, tentang sebut tak saya beli, saya jual? Siapa sebut angkat tangan? Beli barang kat Tesco. Ada beli? Ada sebut saya beli, saya jual? Tonton pergi warung. Warung minum kopi. Masa bayar, beli, saya, jual. saya beli, saya jual? Ada? Tonton tidak bermazak syafi'i dalam masalah ini. Kadang-kadang kita beli barang kan? Kita beli barang dekat kedai Cina. Cina tu kata, Haji, saya jual. Kita pun terkejut. Syafi'i rupanya Cina ni. Dia Cina Muslim lah kan? Dia yang syafi'i, bukan kita. Kerana dalam masalah itu, kebanyakan Melayu telah ambil mazhab Hanbali yang mengatakan baik taati jual beli yang tak ada ijab kabul tapi difahami memang nak jual dan nak beli sah kerana Imam Syafi'i tak boleh dia kata mesti sebut saya beli saya jual clear okey yang kedua tuan-tuan pergi haji pergi umrah tukar mazhab tak dalam bab batal wudu tukar mazhab kerana nak memudahkan tukar mazhab yang ketiga tuan-tuan pergi bank nak buat pembiayaan, nak buat financing untuk beli motor, beli kereta. Biasa buat tak? Mesti punya. Kalau guna Islamic Banking lah. Dia guna kaedah apa? Al-Ijarah Summal Baik. Sewa kemudian beli. Pertama sekali tuan-tuan kena sign agreement janji. Yang mana janji tu tuan-tuan janji dengan bank. Lepas bank beli motor yang tuan-tuan nak beli tu, tentuan akan sewa daripada bank selama beberapa tahun yang disebutkan dalam akad katalah selama 2 tahun ataupun 3 tahun lepas tu bank akan jual motor tu pada tuan-tuan tuan-tuan sign agreement tu agreement tu design menggunakan mazhab apa? maliki kita tak peduli sign aja sebab tuan-tuan kata ini dah kira halal lah ni sebab bank Islam siapa yang bagi fatwa kata benda ni halal majlis penasihat syariah dalam isu tu tu jadi mufti tuan-tuan kalau ikut mazhab syafi'i janji tu tak boleh nak ambil tindakan undang-undang kalau tuan-tuan tak nak beli pun tak apa tuan-tuan tak nak beli buat janji bank dah beli motor tu dia kata hmm, saya tak jadi belilah saya ubah pandangan saya tengok motor lain lagi cantik bank dah beli dah motor tu kalau ikut mazhab syafi'i dan mazhab-mazhab yang lain juga dia kata tak wajib tak, tidak boleh kerajaan ambil undang-undang kerana janji ni wajib ditunaikan secara agama bukan secara undang-undang cuma mazhab Am amaliki je kata boleh kerana mazhab maliki kata Kalau siapa berjanji dan ikat janji dengan satu benda Tiba-tiba orang yang dijanjikan dah masuk dalam janji itu Kalau orang yang berjanji Dia tak tunaikan janji Orang yang dijanjikan kena mudarat Maka wajib kerajaan Paksa orang yang berjanji itu Untuk tunaikan janji dia Maka dalam masalah ni Kerajaan Malaysia apa ni, mengambil pandangan maliki Jadi tuan-tuan dalam masalah ni Pergi kepada maliki Tiga Nombor empat Tuan-tuan biasa tak pergi tempah seluar Bayar cengkeram Bayar advance Saya nak tempah seluar ni Nak, nak, nak tempah baju Melayu Beraya Kan? Tempah-tempah Berapa ni? 150 Bayar 50 dulu boleh? Dia kata boleh Kita pun bayar 50 dulu Tentu ikut mazhab syafi'i sah ke tak sah? Saya pun tak tahu sah Tapi tak kira lah, saya syafi'i juga Walaupun saya tak tahu <laughs> Tak sah kan tuan, tuan? Kerana mazhab syafi'i dia kata salam ini mesti berlaku Jual beli tempahan ni eh? mesti berlaku bila barang tak dapat ya benda tempah mesti bayar terus kalau tak dia jadi baik kalik bil kalik jual hutang dengan hutang maksud apa hutang dengan hutang kita hutang orang tu hutang dengan kita barang kita pula tak bayar terus pun kita hutang dengan dia tak boleh jual beli mesti kata mazhab syafi'i jual beli mesti ada kesan sama ada bayar semua ataupun terima barang bayar tangguh yang kata boleh ni mazhab apa hanafi yang membenarkan istisna' Dia kata tak bayar langsung pun tak apa Bayar sebahagian pun tak apa Kerana istisna' ni satu pendapat dalam mazhab Hanafi Dia kata bukan jual beli lagi Baru janji nak beli Sebab tu boleh bayar RM50 Yang kelima Tuan-tuan nak beli rumah Ejen kata kalau nak booking Kena bayar RM1,000 Kalau jadi beli RM1,000 sebahagian daripada deposit 10% Katalah harga rumah RM300,000 Tuan-tuan nak booking Maknanya dia punya punya Bayaran yang tuan-tuan kena buat 3,000 lah 10% kan? Ke 30,000? 30,000 Booking Booking kena bayar 1,000 Kalau 1,000 ni 1,000 ni Kalau tuan-tuan jadi beli Dia kata Kalau encik jadi beli 1,000 ni Dia jadi sebahagian daripada deposit Mana kena bayar baki 29,000 Kalau tak jadi 1,000 ni hangus Kecuali kalau loan tak lulus Dia pulang balik tapi kalau tuan-tuan dah booking bayar RM1,000, tiba-tiba tu ubah fikiran tak nak beli rumah kat sini kot, nak beli tempat lain. Seribu tu hangus Jual beli ni dipanggil urbun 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 ni sah ke dalam mazhab syafi'i? Tak sah Yang kata sah mazhab hambali Dalam isu ni tuan-tuan tukar mazhab hambali Siapa yang jadi mufti tuan-tuan? Cina yang jual rumah Tuan-tuan tak pernah tanya Boleh ke tak? Bayar zakat fitrah Pakai duit Ikut mazhab syafi'i ke tidak? Tak boleh ikut mazhab syafi'i Mesti bayar guna barang yang kita Wajib zakat tu apa? Padi Bawa padi 5-6 guni pada pejabat zakat Pejabat zakat pun terkejut hey, Mana aku nak letak guni ni? Yang bela lembu 5 ekor lembu dia bawa Yang bela kambing, 5 ekor kambing dia bawa Ni pasal apa ni? Nak bayar zakat dia kata. Pejabat agama kata tak ada Dalam masalah ni kita tukar dah mazhab Tukar ambil hanafi Boleh bayar guna nilai Itu pandangan-pandangan mazhab lain yang kita ambil Dan paling penting sekali yang orang Melayu pertahan sungguh Sedekah Quran Bacaan Quran sedekah bagi pada si mati Itu ikut hambali Tuan-tuan dok kata yang tak kunut ni sesat Hambali sesat tu Ada tuan, tuan Tapi dalam bab bacaan Quran Tuan-tuan yang -tuan ambil mazhab hambali Punyalah kita ni Tu saya kata Kadang-kadang Kita pergi ke Mesir Anak-anak kita pergi Mesir Sebelum pergi Mesir Kita belajar dekat sekolah yang bermazhab syafi'i Kita kunut subuh Sampai dekat Mesir kita duduk Wisma yang ada surau sendiri Semua Melayu belaka Semua muka-muka mazhab syafi'i belaka Semayang dekat surau kunut Walaupun majoriti masjid dek, masjid Arab Yang dekat Kahirah tu tak kunut subuh Tapi orang Arab dia tahu Orang Melayu kunut subuh dekat surau sendiri Dia tak kata sesat sebab dia tahu ni syafi'i Orang Melayu baca kunut Dekat dek, apa ni Baca kunut subuh dekat Mesir Orang Mesir faham jadi syafi'i Tapi orang Mesir mari Kalau semayang dekat tempat kita tak kunut kerana dia Hanafi, tiba-tiba jadi Wahabi Sedangkan dia Hanafi Nampak tak kan? Jadi benda-benda ni lah Yang saya nak saya nak sebut Kita janganlah takasuk dengan mazhab Kerana dalam Islam ini Dalam ahli sunnah ini mazhab yang kekal ialah empat Ada Hanafi, ada Maliki, ada Syafi'i dan ada Hanbali Maka kalau orang yang balik daripada Madinah Biasanya kecenderungan dia kepada Hanbali itu lebih Kerana guru-guru dia memang guru Hanbali Orang yang balik daripada Pakistan Kadang-kadang kecenderungan dia pada Hanafi itu lebih Kerana guru-guru dia mazhab Hanbali eh, Hanafi Orang yang belajar di Pondok memanglah Kecenderungan pada Syafi'i lebih kerana dia belajar kitab Syafi'i Maka kita melihat Perbezaan mazhab Adalah sesuatu yang perlu diraihkan Hanbali dengan Hanbalinya Syafi'i dengan syafi'inya Hanafi dengan hanafinya Maliki dengan malikinya Tak perlulah kita bergaduh banyak Siapa yang tak sesuai dengan hambali Tuan-tuan jangan hadir kelah dia Tuan-tuan pergi cari kelah mazhab syafi'i Tak usahlah minta dia berhenti mengajar Kerana itu juga mazhab yang diiktiraf dalam Islam Kesianlah kat dia Dia pergi belajar dekat Madinah mazhab hambali Balik tak boleh mengajar Yang kita belajar kat sini mazhab syafi'i Boleh mengajar secara bebas Itu yang saya nak Supaya keluasan itu ada kerana saya sebut tadi, dalam hadis ada ruang-ruang yang boleh kita berdua.